KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua yang sudah menyaksikan sukses SPM 2022 yang merupakan satu inisiatif untuk membantu rakan-rakan kita yang ingin mengambil SPM tak lama lagi. Untuk hari ini, kita dalam mata pelajaran Kesusasteraan Melayu Komunikatif untuk tingkatan 5. Jadi sebelum itu, Irfan nak tanya sedikitlah apa khabar semua yang menonton diharapkan dalam keadaan yang baik-baik berlaka. Jadi persoalan sekarang ini siapakah yang akan bersama Irfan apa kata saksikan dulu profil guru kita Baiklah, sekarang ini Irfan bersama dengan guru yang akan mengajak kita bersama dengan Cikgu Syamsuriati binti Hasan dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sri Kiambang, Pasir Mahkelate. Assalamualaikum, Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Irfan. Baik, selamat datang ke Sukses SPM 2022. Dan kita juga bersama dengan seorang guru yang merupakan juru bahasa kita hari ini, Cikgu Saiful Amri bin Sailan dari Sekolah Menengah Pendidikan Khas Vakasional Shah Alam Selangor. Terima kasih, Cikgu kerana bersama kami untuk satu jam ini. Baik. Baiklah, okay jadi Cikgu Syam, ya. sebelum kita teruskan, dengan kata Cikgu ada bawa murid-murid Cikgu yang sekarang ini berada di atas talian. Betul. Jadi Betul, apa kata kita perkenalkan diri mereka. Silakan Cikgu. Okey, terlebih dahulu Cikgu Syam memperkenalkan murid-murid Cikgu Syam yang ada di talian mm -hmm. sekarang ini Irfan. Murid-murid okay, pelajar SPM yang merupakan pelajar dari SMK Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Bang. Dan tanpa membangsa Irfan, Cikgu Syam Betul. memperkenalkan yang pertama sekali adalah Sofia Arishan Najwa. Yang kedua ialah Intan Afifa. Okey, mana Intan Afifa. Kemudian yang ketiga ialah Nurul Ashikin. Nurul Ashikin dan yang keempat ialah Nurul Ezwani. Yang mana mereka ini merupakan calon-calon. Kesusasteraan Melayu Komunikatif yang bakal menduduki Sijil Pelajaran Malaysia pada bulan Mac nanti Irfan Baiklah, nampaknya mereka tersenyum Ceria wajah masing-masing untuk sama-sama kita belajar Bagi topik hari ini Jadi Cikgu, Irfan sudah tak sabar Apa kata kita mulakan dengan wadah perbincangan kita Silakan okay, Terima kasih Irfan Silakan Cikgu. Okey, terima kasih sekali lagi Irfan. Hmm. Okey, pada pagi ini okey kita akan bersama-sama dengan Cikgu Syam dari SMK Seri Kiambang untuk satu mata pelajaran iaitu kesusasteraan Melayu komunikatif. Yang mana pada pagi ini Cikgu Syam akan mengupas satu genre puisi iaitu puisi Melayu tradisional yang mana Uh, puisi ini terdapat di dalam buku teks nilai insan. Okey, yang mana Cikgu Syam akan mengupas pagi ini akan uh, membelah membedah karya kita pada pagi ini karya puisi yang dipilih adalah gurindam beberapa petua hidup. Okey, tanpa membuang masa kita tengok apakah kandungan serta standard pembelajaran kita pagi ini. Okey, jadi Cikgu Syam mengharapkan agar semua murid-murid Cikgu Syam telah pun bersedia untuk sama-sama mengupas ke okay, uh, kandungan-kandungan pembelajaran kita pada pagi ini. Okey. Jadi untuk standard pembelajaran cikgu Syah memilih 1.1.2 iaitu menjelaskan jenis. Menjelaskan jenis ciri-ciri dan fungsi puisi Melayu tradisional. Itu yang pertama. Okey. Kemudian yang kedua ialah di mana uh, 1.2.1 di mana mengenali dan juga memahami puisi tradisional. Dan bila sebut puisi Melayu tradisional, murid-murid yang ada di talian sekarang ini telah pun membayangkan apa itu puisi Melayu tradisional Irfan. Mm -hmm. Di mana dalam buku teks Nilai Insan ada empat puisi Melayu tradisional. Okey, iaitu yang pertama sekali adalah pantun. Baik. Ha, pantun. Yang kedua adalah syair, mm -hmm. yang ketiga adalah seloka. Dan yang dipilih pada pagi ini untuk kita kupas sama-sama adalah gurindam. Okey, di mana standard pembelajaran dua di mana memahami, membaca, memahami serta menerangkan maksud. Ah, kita akan mengkaji maksud, kita akan menerangkan maksud untuk rangkap gurindam yang dipilih. Okey, kemudian untuk yang ketiga membaca, memahami dan menerangkan tema persoalan. Ini merupakan standard pembelajaran. Okay. Kemudian, 1.3.2 iaitu memberi kritikan. Okay, kritikan yang mana ada tiga. Kritikan saranan, sanjungan dan juga pandangan terhadap karya yang dibaca. Tetapi pada pagi ini, Cikgu Syam akan berkongsi bersama dengan murid-murid Cikgu Syam. Iaitu kita akan memilih kritikan sanjungan. Okay, terhadap uh, nilai yang terdapat dalam puisi tersebut. Okey, kita teruskan lagi. Okey. Seterusnya Cikgu Syam ingin menerangkan sebab tadi kita memilih gurindam. Uh -huh. Ah okey. Gurindam sebab gurindam ini dia merupakan puisi uh, yang berbeza, berbeza dari segi ciri-ciri uh, dia. Berbeza dengan pantun, berbeza dengan syair, uh -huh. berbeza dengan seloka. Okey. Okay. Jadi gurindam ini merupakan satu bentuk puisi Melayu lama. Ah, okey, jadi murid-murid kena faham di sini bila sebut gurindam, dia merupakan puisi Melayu lama. Yang mana puisi ini terdiri daripada dua baris serangkap. Namun, namun bila kita membaca tentang gurindam sebenarnya gurindam dalam satu rangkap pun boleh dipanggil gurindam. gurindam. Contohnya, oh, okay? Contohnya. Uh, berbudi bahasa amalan kita mm. itu contoh kalau yang serangkap tetapi dalam buku teks nilai insan yang murid-murid kaji di tingkatan lima adalah gurindam yang terdiri daripada dua baris serangkap okay. Uh, okay. kemudian di mana gurindam ini dia berasal dari bahasa sanskrit okey berasal mm. dari bahasa sanskrit sebagai rangkap yang menjadi bidalan ataupun perumpamaan Okay, okay, jadi murid-murid kena faham terlebih dahulu sebab kita membincangkan ciri jenis dan juga fungsi gurindam itu apa. Kemudian baris yang pertama untuk baris yang pertama gurindam ini dipanggil syarat. Syarat. Okay, baris yang pertama dipanggil syarat manakala baris yang kedua dipanggil jawab. Mm -hmm. Itu tentang gurindam supaya murid-murid yang ada di talian boleh memahami bagaimana kita nak mengenal pasti itu adalah gurindam sebab cikgu Syam tegaskan sekali lagi setiap puisi dia berbeza-beza oh, okey yeah. ada satu soalan. Yeah. okey berdasarkan apa yang cikgu cakap tadi yeah. semua puisi tadi sini merupakan ada perbezaannya yeah, contohnya syair yeah. seloka gurindam dan juga okay, pantun contohnya jadi dari segi iramanya cikgu, adakah Gurindam ini mempunyai irama tertentu ataupun dia boleh sama dengan puisi yang lain juga? Ya, sebagaimana cikgu syam sebut, tadi Gurindam ini dia berbeza. Ah, dia berbeza. Okay, dari segi iramanya dia berbeza. Macam pantun dia beza. Betul. Okay, macam syair dia beza. Macam seloka juga berbeza. Okay, untuk Gurindam apa kata kalau cikgu syam yang cuba, okay, melagukan, ah, melagukan supaya murid-murid hari ini dia dapat didedahkan oh ini baca gurindam ini cara dia okey okay, jadi cikgu syam cuba ya ifan boleh ifan boleh tak sabar nak dengar okay. silakan cikgu okey contohnya ada uang badan tak sihat apa tidak bernikmat apa dibuat okey okay, sekali lagi lagi satu okey lagi satu okey kalau tiada emas di pinggang sanak saudara menjadi renggang okey itu contoh dia okay. bagaimana uh, bacaan itu irama gurindam hmm. itu ya bagaimana yang cikgu Syam sebut tadi dia berbeza dengan puisi-puisi yang yang lain. Oh, okay. Baik. Dan nampaknya juga, bagi Irfan satu irama yang cukup menarik di mana uh, bacaannya, lagunya uh, sedikit mendayu-dayu. Yeah, uh, mendayu dan boleh membuatkan orang terbuai apabila mendengar cikgu yang membacanya yeah. sementara tadi. Baiklah, Itulah perkongsian untuk segmen kali ini. Jadi uh, banyak lagi perkongsian ilmu yang akan diberikan oleh cikgu Syam. Tetapi kita ingin berhenti berehat seketika. Kembali lagi dalam Direk TV KPM. Selepas ini, jangan ke mana-mana. Bilik TV KPM Bilik TV KPM Bertemu kembali kita dalam Direct TV KPM khususnya sukses SPM 2022. Kita sedang belajar mengenai mata pelajaran kesusasteraan Melayu komunikatif bersama dengan Cikgu Syam. Dan sekarang ini kita akan beralih pula kepada subtopik yang seterusnya iaitu ciri-ciri gurindam jadi cikgu apa kata kita mulakan okey terima kasih irfan okey sebagaimana yang standard pembelajaran seketika tadi yang cikgu Syam terangkan untuk ciri-ciri gurindamlah 1.1.2 jadi di sini cikgu Syam ada senaraikan okey untuk pemahaman pelajar-pelajar murid-murid tentang ciri-ciri gurindam Okay, bagaimana kita nak membezakan antara setiap puisi tadi. Okay, sebab sebagaimana Cikgu Syam sebut, bila sebut puisi Melayu tradisional, dia ada empat. Jadi setiap ciri itu dia berbeza-beza. Okay, jadi kita melihat ciri gurindam yang pertama sekali. Okay, di mana puisi Melayu tradisional yang berbentuk terikat. Okay, Dia okay. berbentuk terikat. Kenapa terikat? Kerana rima akhirnya boleh berdiri dengan sendiri. Okay. Kemudian yang kedua di mana okay, mempunyai dua baris serangkap. Sebagaimana Cikgu Syam sebut tadi, Gurindam mempunyai dua baris dalam satu rangkap yang terdapat dalam buku teks nilai insan. Ada dua tajuk yang perlu pelajar-pelajar murid-murid kuasai gurindam tersebut. Okay, di mana dua baris serangkap tetapi jumlah rangkapnya adalah bebas. Dia boleh terdiri daripada 10 rangkap, hmm. 5 rangkap, 6 rangkap. Maksudnya dari segi rangkap gurindam ini dia berbentuk bebas. Dan juga tidak terhadlah. Cikgu. Dia tidak terhad. Berapa okay. rangkap tak kisah. Okay. Kemudian yang ketiga di mana ciri-ciri gurindam yang ketiga, di mana baris yang pertama adalah syarat. Okay, syarat dan jawapannya akan berada pada baris yang kedua. Hmm. Ini orang sebut ciri gurindam. Baris satu syarat, baris dua adalah jawapannya, Jawab. Irfan. Okay. Okay. Kemudian ciri yang keempat ialah di mana skima rima hujung. Okay, skima rima hujung bercorak serima iaitu berakhir dengan AA. Ah sebagaimana yang Cikgu iramakan sebentar tadi contohnya kan. Okey contohnya orang perempuan manusia juga kehormatan dirinya okey hendaklah dijaga. Okey okay. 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 jadi dia berakhir dengan AA. Ah dia serima. sama yang serima. sama betul Irfan. Di mana setiap rangkap dia rangkap yang pertama AA rangkap yang kedua AA sampailah sekiranya gurindam itu mempunyai 10 rangkap semuanya dia serima dan berakhir dengan AA. Okey. Kemudian wujud unsur asonansi dalam gurindam ini dalam puisi tak kira lah sama ada dalam gurindam, dalam syair, dalam sloka, dalam gu, dalam gurindam dia mesti adanya asonansi. Apa itu asonansi? Hmm, Baru pernah tanya cikgu. Ah, apa itu asonansi yang dah cikgu bolkan asonansi di sini? Okey, jadi asonansi ini dia merupakan unsur perulangan bunyi huruf vokal. Hmm. Sebab dalam puisi ini dia ada bunyi dia. Okay, bunyi huruf vokal iaitu Huruf vokalnya A, E, I, I, O dan juga U. U. Tetapi syaratnya Irfan, okay. Ah, syaratnya Syarat. bagaimana? Hmm. Syaratnya dia mesti diulang sebanyak tiga kali atau lebih dalam satu baris. Oh, Kalau bukan ah. tiga kali, maknanya itu bukan gurindam. Tak boleh. Oh, tak okay. boleh tak ambil boleh. untuk asonansi dia. Ayuh. Untuk unsur bunyi asonansi dia. Okey. Kemudian juga wujud aliterasi. Ah, aliterasi ni kalau asonansi ialah huruf vokal, aliterasi mestilah huruf apa dia Irfan Cikgu Syam nak tahu? Huruf oh, kon Huruf apa agak-agak? Konsonan ya? Ya, betul Irfan. Sik okay. Baik betul. Konsonan. Pun sama juga syaratnya Irfan. Dia mesti diulang tiga kali atau lebih dalam satu baris. Okey, itu yang kelima cirinya. Okay. Dan fungsi gurindam ini di mana murid-murid perlu tahu di mana fungsinya adalah untuk memberikan pengajaran. Okey, memberikan pengajaran, kemudian memberikan nasihat serta memberikan hiburan dan menyatakan perasaan cinta. Hmm. Itu fungsi gurindam. Okey, yang mana isinya perlu mempunyai pemikiran yang sangat bernas dan bukan bersifat main-main. Maksudnya untuk gurindam dia berbeza dengan pantun sebab gurindam ini dia lebih kepada nasihat, nasihat dan juga pengajaran. Uh, ya dan juga pengajaran dan sesekali adanya juga diselitkan tentang unsur hi, hiburan. Okey. Okay. Teruskan lagi. Silakan cikgu. Okey. Jadi pada pagi ini perkongsian Cik Gusham bersama dengan murid-murid pada pagi ini sebagaimana Cik Gusham sebut kita nak membedah satu gurindam yang terdapat dalam buku teks nilai insan iaitu gurindam beberapa petua hidup. Yang mana gurindam beberapa petua hidup ini terdiri daripada 10 rangkap. Okey, terdiri daripada 10 rangkap di sini kalau kita lihat sebab sebagaimana tadi yang Cik Gusham sebut ciri dia dia boleh terdiri daripada tak kisah berapa rangkap pun Betul. asalkan dia mempunyai dua baris. Okey, so kita tengok di sini. Ah hari ini kita nak mengkaji pula standard pembelajaran tentang maksud gurindam. Kalau kita lihat pada rangkap yang pertama di sini. Rangkap yang pertama diceritakan orang malas jatuh sengsara, orang rajin banyak saudara. Maksudnya pada baris yang pertama ini merupakan syarat, syarat. dan jawapannya ada pada baris yang kedua. kedua. Jadi apakah maksudnya di sini? Maksudnya menjelaskan bahawa sifat seseorang yang malas okay, akan menyebabkan kehidupannya akan menjadi menderita. menderita ke okay. manakala orang yang rajin biasanya akan disenangi dan disukai oleh orang ramai. Maksudnya pada rangkap yang pertama sini dah menunjukkan tentang fungsi gurindam tadi ialah untuk memberikan nasi -nasihat. nasihat. Itu maksud pada rangkap yang pertama. Manakala maksud rangkap yang kedua barang siapa mungkir janji namanya tentu menjadi keji. Okay. Jadi di sini dijelaskan seseorang yang suka bersifat mungkir janji, tidak menepati janji, okay. biasanya tidak akan disukai oleh masyarakat. Okay. Akan menyebabkan namanya menjadi keji. Itu rangkap yang kedua. Manakala rangkap yang ketiga, kalau diri kena angkara, turutlah susah sanak saudara. Okay. syaratnya di sini kalau diri kena angkara, maksudnya di sini jika diri kita terkena sesuatu musibah. Okay sudah pasti akan menyusahkan ahli keluarga kita itu jawabnya pada baris yang ke yang kedua kemudian pada rangkap yang keempat segala maksiat ada di dunia ikhtiarkan diri menjauhi dia pada maksud rangkap yang keempat di sini dijelaskan segala perbuatan yang keji apa dia perbuatan yang keji tak nah, contohnya kita mengumpat okay. contohnya kita mengambil harta orang okay. di sekeliling kita maksudnya kita perlu menjauhi menjauhi Segala perbuatan-perbuatan yang tidak elok. Okey, kita teruskan lagi. Hukuman bagi orang berdosa dengan tiada memandang bangsa. Apa maksudnya? Maksudnya di sini setiap perbuatan yang salah hukumannya adalah tetap sama dan tidak memandang kepada bangsanya. Uh -huh. Di situ kita melihat keadilan, betul keadilan. tak, Irfan? Ya, betul, betul tak. Okey, kemudian rangkap yang kelima orang perempuan manusia juga kehormatan dirinya wajib dijaga. Okey, apa maksudnya di sini? Aa, di mana kita harus menghormati golongan wanita, okey? Dan jangan sesekali menjatuhkan maruahnya. Okey, maksudnya syarat Gurindam ini, maksud Gurindam ini bila kita kaji dia syarat dengan pengajaran, pengajaran, memberikan nasihat kepada kita. Okay, begitu juga pada rangkap yang keenam, kalau tiada emas di pinggang, sanak saudara menjadi renggang. Okay, sekiranya kita tidak memiliki harta yang banyak, menyebabkan hubungan kekeluargaan kita akan menjadi renggang. renggang. Okey, diteruskan pula pada rangkap, rangkap yang, yang ke ketujuh, ada uang badan tak sihat, tidak bernikmat apa dibuat. Okey, jadi sekiranya kita tidak mempunyai banyak harta tidak akan berguna sekiranya kesihatan kita tercecas. Okey, dan pada maksud yang kesembilan, pada rangkaian yang kesembilan, jika diturut kehendak hati, kelak boleh menjadi mati. Di mana diceritakan di sini tentang seseorang ni janganlah terlalu suka mengikut perasaan. Maksudnya apa yang kita nak buat, kita jangan terlalu mengikut perasaan. Okey, kelak kenapa? Jawapannya di sini, kelak akan memudaratkan diri kita sendiri sendiri. Okey. Kemudian rangkap yang ke 10 kunci hati ialah iman kepada kelakuan jadi pedoman. Apa maksudnya? Di mana setiap orang perlu mempunyai pegangan dalam kehidupan sendiri. Maksudnya dijelaskan di sini bagaimana kehidupan kita, okey, perjalanan kehidupan kita perlu berpandukan kepada, okey, uh, Maksud maksud gurindam yang dibincangkan seketika tadi dia sarat dengan pengajaran sarat dengan nasihat dan sesekali dia memberikan hiburan kepada kepada kita. Baik ha, itu cik. maksud secara keseluruhan bermula pada rangkap yang pertama sehingga pada rangkap yang ke-10. Mm -hmm. Okey. Okey, Irfan ada nak tanya Cikgu Syam tak? Ya, yeah, Ifan ada oh. yang memberikan pendapat lah, cikgu sebab yeah. Ifan rasa gurindam yang uh, cikgu telah ceritakan tadi dengan maksudnya yeah. bila kita baca syarat dan juga jawapan yeah. memang senang untuk kita faham. Maksudnya betul. maksud yang telah diberikan tu taklah macam ada beralasan sebagainya. Kita yeah. boleh faham secara terus kalau kita membaca sekali yeah, pandang. Ya, betul. Hmm. Yang penting pelajar kena memahami uh, ciri-cirinya bagaimana. Baik. Dan okay. satu soalan daripada saya yeah. cikgu, adakah pelajar-pelajar kita atau murid kita ni belajar gurindam uh, setibanya mereka di menengah atas ataupun Tingkatan lima sahaja. Okey, gurindam ini kalau menurut DSKP hanya diajar di tingkatan lima sahaja. Lima sahaja. Lima sahaja sebab okay. genre puisi Melayu tradisional ini ada empat uh -huh. iaitu pantun, syair, seloka dan juga gurindam. Seloka dan gurindam diajar di tingkatan lima. Okay. Manakala pantun dan juga syair diajar di tingkatan 4. Jadi Tapi, pelajar hari mm -hmm. ini yang berada bersama Cikgu Syam adalah merupakan pelajar-pelajar tingkatan 5. Tingkatan 5. Ya, betul. Jadinya murid-murid kita tak boleh lupa juga lah yang lama-lama. Ya, ni ingat lupa. semua sebab betul. SPM nanti akan kita gabungkan semua betul, sekali. tu ya, kan, betul. Cikgu? Ya, Baiklah, terima kasih atas penjelasan untuk segmen kali ini. Oh, nampaknya kita dah memahami apakah ia gurindam dan juga maksud-maksud maksud yang terdapat dalam buku kita iaitu nilai? Nilai insan. Nilai insan. Jadi sekarang ini kita ingin berhenti berehat seketika. Sekembalinya kita dalam diri TVKW untuk banyak lagi perkongsian sama dengan cikgu Syamsul lepas ini. Dedek TV KPM. Dedek TV KPM. Terima kasih kerana masih bersama kami dalam Dedek TV KPM. Tentunya untuk sukses SPM 2022 dengan mata pelajaran kesusasteraan Melayu komunikatif. Jadi untuk sekarang ini kita akan saksikan pula bagaimana cikgu akan ceritakan mengenai tema dan juga persoalan. Jadi cikgu, jom kita teruskan dengan pembelajaran okay, kita. Okey, jom murid-murid uh, cikgu Syam semua. Okey, untuk elemen yang seterusnya adalah tema dan persoalan yang dipilih di sini standard pembelajarannya adalah 1.2.1 iaitu 3 mm -hmm. iaitu bagaimana kita memahami Okay, tema dan persoalan yang terdapat dalam keseluruhan gurindam yang kita bincangkan seketika tadi. Okey. Jadi, sebelum itu Cikgu Syam ingin menerangkan terlebih dahulu, okey, untuk memahamkan lagi murid-murid supaya murid-murid faham bagaimana nak mengenal pasti tema. Apa itu tema? Okey. Bila sebut tema, dia merupakan gagasan pemikiran utama, gagasan pemikiran utama ataupun persoalan pokok ataupun persoalan utama yang terdapat dalam sesebuah karya. Sama ada dalam genre puisi, sama ada dalam karya dalam genre prosa, tema ini merupakan persoalan utama ataupun gagasan pemikiran utama. Atau simbolnya Cikgu Syam suka bila mengajar, Cikgu Syam mengambil sepohon pokok okay. sepohon pokok dan temanya akan berada di bahagian batang. Ah. ah sebab tema ini hanya ada satu sahaja dalam genre dalam setiap karya yang kita kaji. Jadi murid-murid perlu faham terlebih dahulu. Tema ini merupakan persoalan utama, persoalan pokok ataupun gagasan, pemikiran utama yang ingin diketengahkan dalam karya. Okay, itu maksud tema. Kemudian bila kita faham apa itu tema barulah kita keluarkan. Kita dah kaji maksud seketika tadi. Betul. Maka kita boleh buat apakah tema yang terdapat dalam gurindam beberapa petua hidup? Okey, yang terdiri pada 10 rangkap tadi yang kita bincang maksudnya. Okey, jadi tema beberapa pertua hidup yang dapat kita hasilkan di sini dia bertemakan tentang kesejahteraan hidup. Okey, kesejahteraan hidup yang diperoleh oleh seseorang sekiranya kita menghindarkan diri kita daripada melakukan perbuatan-perbuatan yang negatif ataupun perbuatan-perbuatan yang tidak baik ataupun perbuatan-perbuatan yang sia-sia. Siap. Yeah. Maksudnya kita cuba, kita perlu menghindarkan diri kita. Okey? Di mana secara keseluruhannya Gurindam beberapa petua hidup ini dia memberikan panduan kepada kita manusia. Okey? Memberikan panduan kepada kita manusia untuk memperoleh kesejahteraan dalam kehidupan kita. Maka di sini apabila pelajar ingin menjawab soalan sama ada dalam soalan respon terbuka ataupun dalam soalan respon terhad maka pelajar perlu nyatakan contohnya. Ah ha, perlu nyatakan contohnya jadi contohnya pelajar-pelajar boleh mengambil dalam rangkap puisi tersebut. Jadi di sini cikgu Syam berikan di sini adalah barang siapa mungkir janji namanya tentu menjadi keji. Ah ha, ini perbuatan yang tak elok. Okay, bila mm -hmm. maksudnya bila kita berjanji dengan seseorang kita kena tepati janji. Ah ha, okay. Jadi pelajar sekiranya keluar dalam soalan respon terbuka untuk dapat empat markah maka pelajar kena nyatakan sebegini kena nyatakan tema sedikit huraian kemudian kena berikan contoh rangkap gurindam yang sesuai hmm. Okay, perlu ditulis dalam jawapan kita betul ke ya. kalau tak bagi contoh adakah markah akan berkurang markah Cik? akan berkurang okay. okay? sebab dia ada markah untuk contoh sebab itulah dalam setiap soalan yang kita jawab perlu nyatakan contoh murid perlu nyatakan contoh jangan sesekali abaikan sebab contoh itu penting akan dapat markah. Baik. Okey, boleh faham tak murid-murid yang ada di skrip di talian sekarang ini. Boleh okay, faham maksudnya, eh? Ya, maksudnya boleh okay, faham. Jadi murid-murid perlu setuju. nyatakan contoh, perlu nyatakan isi. Okay, untuk menjawab soalan tema ataupun untuk menjawab apa-apa sahaja soalan yang dikemukakan. Baik. Okey, seterusnya kita pergi kepada persoalan. Sebab tema dan persoalan ini dia saling berhubung. Hmm, berkait rapatlah ah, dengan cikgu. Baik rapat. Okey. Okay. Kalau ibarat sebatang pokok tadi tema ah. berada di bahagian batangnya batang Irfan. Betul. Tetapi kalau persoalan, ha ah, cikgu Syam nak tanya, percambahan minda pada pagi uh -huh. ini, persoalan biasanya dia akan duduk di mana? Uh, persoalan di bahagian daun-daun cikgu? Ah uh, di bahagian daun. Ya betul Irfan. Persoalan biasanya dia akan berada di bahagian ranting-ranting. Okay. Ranting. Sebab persoalan okay. dalam setiap genre ini banyak. Betul. ...tema ni hanya ada satu, satu sahaja. sahaja. Ibarat kalau Cikgu Syam lukis okay. sepohon pokok pada pagi uh -huh. ini. Tema berada di sini. Persoalannya berada di bahagian ranting-ranting. Sebab persoalan ini merupakan isu sampingan yang hendak diperkatakan dalam genre... ...yang mana persoalan ini perlu mempunyai kaitannya dengan tema. tema. Isu sampingan. Jadi, murid-murid kena faham persoalan isu sampingan. Kalau tema merupakan pokok persoalan nak lebih senang nak lebih mudah buat dalam bentuk peta minda lukis sepokok sepohon pokok, pokok. ah di situ Ini mudah cikgu kan untuk ya, mengingat betul pun, untuk juga. mengingat sebab dalam KMK ini, kita ada uh, konsep yang ada bahagian mengingat uh -huh. dia ada ingat dia dan juga dia ada bahagian memahami okay untuk setiap elemen yang dikaji itu persoalan itu tema itu persoalan okey seterusnya kita melihat apakah Persoalan-persoalan yang dapat kita keluarkan, kita perlu kupas persoalan-persoalan tersebut. Okey, di mana kalau kita melihat di sini, okey pada rangkap yang pertama, okey persoalan tentang kesengsaraan hidup, okey sekiranya kita bersikap malas, okey jadi kita kena tulis contoh mana rangkap mana yang sesuai, okey jadi pada rangkap yang pertama di mana diceritakan di sini orang malas jatuh sengsara. Yang penting di sini, murid-murid kena faham. Untuk menjawab soalan-persoalan, kata kunci persoalan perlu hadir bersama jawapan. Kena letak It, itu dulu. Ya, ini penting. Ini untuk membezakan antara elemen-elemen kajian dalam KMK. Maksudnya, kena hadir terlebih dahulu perkataan persoalan tentang. Baik, jangan tertinggal. Jangan tertinggal. Kalau tertinggal, kita akan rugi markahnya di situ, Irfan. Okey, jadi untuk rangkap yang kedua, di mana persoalan tentang sikap seseorang yang tidak menepati janji akan dibenci oleh masyarakat. Buktinya di mana? Buktinya barang siapa mungkir janji namanya tentu menjadi keji. Okey. Dan persoalan pada rangkap yang ketiga. Ah, persoalan pada rangkap yang ketiga dia kata kalau diri kena angkara turutlah susah sanak saudara. Di sini kita boleh keluarkan satu persoalan itu persoalan tentang sekiranya ingin melakukan sesuatu perkara kita perlulah berfikir terlebih dahulu agar tidak menyusahkan orang lain. Okey. Okay. Manakala pada rangkap yang keempat, diceritakan di sini persoalan tentang kepentingan menjauhkan diri daripada melakukan perbuatan maksiat ataupun perbuatan yang keji. Mananya, dia berada pada rangkap yang keempat, segala maksiat ada di dunia, ikhtiarkan diri menjauhi dia. Okay. Daripada isi di sini, maka kita keluarkan persoalannya di sini. Sama juga pada rangkap yang kelima hukuman bagi orang berdosa dengan tiada memandang bangsa. Jadi kita keluarkan daripada rangkap yang kelima ni apa persoalan dia? Di mana persoalannya adalah tentang ke -ah, keadilan. Keadilan bagaimana? Keadilan apabila menjatuhkan hukuman kepada mereka yang melakukan kesalahan tanpa mengenal bang bangsa. bangsa. Maksudnya murid-murid ni dia perlu faham, okay, isi apa yang dibincangkan untuk keluarkan persoalan. Itu penting. Pemahaman itu penting. Okey. Seterusnya persoalan pada rangkap yang seterusnya adalah persoalan tentang kepentingan menjaga maruah okey sebagai seorang wanita. Perlu. Okey, ini dibuktikan pada rangkap yang ke-6 orang perempuan manusia juga kehormatan dirinya wajiblah dijaga. Okey. Seterusnya dia kata sini, okey rangkap yang seterusnya Rangka yang ke-6, okey kalau tiada emas di pinggang sanak saudara menjadi renggang. Okey, persoalannya di sini adalah persoalan tentang sekiranya tidak mempunyai harta yang banyak, okey, hubungan persaudaraan akan menjadi renggang. Okey, itu persoalan dia. Seterusnya persoalan pada rangkap yang ke-7, ada uang, badan tak sihat, tidak bernikmat apa, dibuat apa persoalan dia. Okay. jadi persoalannya pelajar-pelajar kena keluarkan iaitu persoalan tentang kepentingan menjaga kesihatan diri. Hmm. Itu je persoalan dia, simple sahaja, senang sahaja. Okey, kemudian pada rangkap yang ke-8 ialah jika diturut kehendak hati kelak boleh menjadi mati. Okey, apa persoalan dia? Persoalannya kita keluarkan di sini adalah persoalan tentang kepentingan bersikap rasional dalam setiap tindakan yang diambil, dalam setiap tindakan yang dibuat. Okey dan yang terakhir sekali kunci hati ialah iman kepada kelakuan jadi pedoman. Jadi persoalan yang terakhir untuk rangkap yang ke-10 di sini adalah persoalan pentingnya iman dalam kehidupan setiap manu manusia. manusia. Jadi kita keluarkan kesemua sekali. Okey, bila murid-murid mengkaji uh, teks, okey, mengkaji puisi apa-apa sahaja sama ada uh, Gurindam, sama ada syair, sama ada seloka, kita keluarkan isi-isi dia. Untuk kita jadikan elemen-elemen uh, apa contohnya macam persoalan macam tema mm -hmm. okey macam pengajaran macam bagaimana kita nak mencari nilai okey jadi murid-murid kena perlu banyak memahami istilah-istilah konsep yang dikemukakan dalam KMK. okey seterusnya Irfan kita lihat di sini kita nak menguji mm -hmm. uh, kita nak menguji pemahaman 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 pelajar okey yang ada di hadapan yang ada di skrin yang ada di talian sekarang ini kita nak melihat setelah kita memberikan penerangan tentang cirinya, tentang maksudnya, tentang temanya dan seketika tadi adalah tentang persoalannya. Persoalan. Jadi kita berikan pengujian. Okey, pengujian yang mana kita melihat bagaimana pelajar menghasilkan skrip jawapannya. Okey, yang ada di talian sekarang ini Sofia, ke okay. Azwani, kemudian Intan, kemudian Ashikin. Cikgu Syam harap anda semua telah pun bersedia. Okey, boleh tak? Boleh cikgu. Okay, Sebab ifa nampak dari tadi murid-murid okay. cikgu ni dah tulis nota, yeah. dah catat, fokus okay. tadi. Jadi okay. ifa rasa mereka memang cukup bersedia untuk soalan cikgu. Okey, so kita melihat soalan yang boleh? pertama. Soalan pengukuhan di sini. Soalan yang pertama di sini ini merupakan soalan Uh, yang biasa-biasa. Uh, <laughs> yang biasa-biasa. Awal lagi? Ya, yang biasa-biasa sahaja. Okay, di mana diminta di sini adalah tentang dua ciri. Ah uh, dua, dua ciri bagi petikan gurindam di atas. Dia nak ciri. Seketika tadi cikgu Syam dah terangkan bagaimana kita nak Betul. mengeluarkan cirinya. Okay, uh, ada lebih kurang lapan ciri tadi. Uh, dan dalam soalan hanya minta dua ciri sahaja. Ini merupakan contoh soalan respon terhad. Respon terhad, jawapan sudah ada di dalam petikan yang diberi. Cuma, murid-murid perlu memahami istilah konsepnya. Oh, soalan minta ciri. Ah, jadi, Cikgu Syam buka soalan ini untuk murid-murid. Cikgu Syam cuba menjawab. Salah tidak mengapa. Kita cuba berdiskusi, kita cuba berbincang pada pagi ini. Apakah jawapan yang sesuai untuk ciri gurindam tersebut? Okey. Siapa nak mencuba? Sila angkat tangan. Wah, siapa ah, nak okey. mencuba? Intan Atifah, Cikgu. Okey, Intan. Okay, Cikgu Syam bagi ruang untuk Intan mencuba menjawab soalan ini. Okey, baca gurindam tersebut terlebih dahulu. Kemudian, Intan cuba keluarkan dua cirinya. Uh -huh. Silakan, Intan. Baca gurindam dulu. Ah, Baca dulu. Tak dengar Syam suara sikitlah, ah, Belanja okay. sikit suara itu. <laughs> Silakan orang malas jatuh sengsara orang rajin banyak saudara orang perempuan manusia juga kehormatan dirinya wajib dijaga ya yeah, okey uh, ciri-ciri yang ter, ciri yang terdapat dalam petikan gurindam di atas yang yeah. pertama ialah mempunyai dua dua baris dalam satu rangkap okay. dan yang kedua mempunyai skema rimah hujung yang sama iaitu aa Okey, Tania. Okey, Tania Intan kerana berani mencuba. Okey, betul tak agak-agak jawapan yang diberikan oleh Intan Saya tadi? Saya setuju cikgu dengan jawapan setuju. yang diberikan. Setuju. Okey, sebab kita dah nampak ciri dia. Di mana cirinya yang pertama sekali yang diberikan jawapan oleh Intan tadi mempunyai dua baris. Okey, dua baris dalam satu rangkap. Ah, senang ni. Dalam satu rangkap dua baris saja. Mm -mm. Kan? Ah, ni baris satu. Ah, baris satu ni baris dua. dua. Baris satu tadi yang cikgu Syam bagi tahu ada syarat. Baris yang kedua adalah jawab. jawab. Okay. Jadi bila Intan menghasilkan jawapan yang sebegitu, Intan akan dapat dua markah untuk soalan respon terhad. Okey. Manakala ciri yang kedua yang diberikan tadi adalah mempunyai skema rima yang sama. Sama cikgu. Kan, skema rima yang sama. Bagaimana skema rima yang sama? Ah, ha, contohnya, okay, orang malas jatuh sengsara orang rajin banyak saudara sini di berakhir dengan a sini berakhir dengan a maka skima rimanya adalah sama iaitu aa begitu juga pada rangkap yang kedua sama juga kan skima rimanya adalah aa skima rima yang sama sebab itulah gurindam ini dia terdiri daripada puisi yang bentuknya adalah terikat kenapa terikat sebab rimanya sama itu soalan yang pertama. Okay, kita uji lagi murid-murid kita okay, hari ini. Kita teruskan ini. dengan soalan yang seterusnya. Okay, Silakan. Soalan yang seterusnya ialah... Okey, ini soalan di luar kotak. Ah. Dia meminta pelajar supaya berfikir. Okey, soalan berfikir aras tinggi, aras tinggi sedikit pada hebat. pagi ini. Okey. Okey. Okey, gerundamnya adalah orang malas jatuh sengsara, orang rajin banyak saudara. Okey. Berdasarkan rangkap gerundam di atas, mengapakah kita perlu bersikap rajin? Ha, soalan ini berfikir di luar kotak. Kenapa kita perlu bersikap rajin? Apa jawapan dia? Ha, cikgu minta pelajar atau murid-murid untuk memberikan jawapan. Siapa nak bantu cikgu untuk jawab soalan ni? Ha, siapa? Sila angkat tangan. Ha, Izwani ke, Ashikin ke, ke Sofia nak jawab ni? Okey, siapa yang yang nak mencuba? Chiki. Ha. Okey, Sofia. Okay, Sofia, Sofia. Sila okay. Sofia. Silakan Sofia. Jawapan dia persoalan tentang sikap seseorang yang tidak menepati janji akan dibenci oleh masyarakat. Ya betul ke tu? Betul ke? Macam soalan lain Macam gitu. lain soalan <tuk> je. Ah. <tuk> ah persoalan tentang kesan dalam kehidupan sekiranya kita bersikap malas. Ah okey, uh -huh. mengapakah kita perlu bersikap rajin? Soalan ini soalan berfikir. Dia minta murid-murid supaya berfikir kenapa kita perlu bersikap rajin? Okay. Kenapa Sofia? Okay. Siapa, nak, siapa orang orang nak bantu? Yang... Siapa nak bantu? Orang yang malas akan sengsara dalam kehidupan. Hidup dia orang akan susah. Okey. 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 cikgu rasa jawapan tu tak berapa tak berapa tepat lagi apa kata kalau kita buka jawapan ni. Uh. Kalau tak ada Irfan Aa, nak cuba jawab. Ah okay, kalau tak ada Irfan yang cuba jawab. Ada kita nak jawab Aa, Sebab jawab. Soalan ini merupakan soalan berfikir. Mengapakah kita perlu bersikap rajin? Aa, kenapa? Okey Irfan apa jawab cikgu boleh. Ya? Okey baik bagi Irfan orang ni kalau dia rajin cikgu dia akan disenangi dan disukai oleh orang ramai. Iya betul Irfan. Hmm. Kini okay, jawapan dia orang yang bersifat oh, rajin okay. akan disenangi dan disukai oleh orang ramai. Itulah jawapannya. Okey, cikgu. Oh, Baik, okay. terima kasih kepada murid-murid yang berjaya menjawab soalan cikgu iaitu Intan dan juga Sofia sebutan tadi dan itulah perkongsian mengenai tema dan persoalan setakat ini. Jadi, sekarang ini kita ingin berhenti berehat seketika sekembalinya kita dengan banyaknya perkongsian oleh cikgu Syams. selepas ini. Jangan ke mana-mana. TV KPM The TV KPM. Masih bersama kami dalam Didik TV KPM untuk mata pelajaran kesusteraan Melayu Komunikatif. Dan untuk segmen kali ini, kita akan berdiskusi pula mengenai kritikan sastra. Apa yang perlu kita kritik ni? ah ha, jadi, saya serahkan kepada Cik Gusham untuk teruskan. Okey, terima kasih Irfan. Kita teruskan lagi dengan sesi pembelajaran kita pada pagi ini. Okey, murid-murid yang ada di talian sekarang ini, kita akan menyentuh standar pembelajaran 1.3.2 iaitu kritikan sastra. Iaitu di mana Cik Gusham akan memilih kritikan sanjungan terhadap nilai murni yang terdapat dalam Gurindam yang kita kaji seketika tadi. Okey, tapi sebelum itu kita melihat dulu kritikan sastra. Apa itu kritikan sastra? Ini merupakan perkara yang baru yang didedahkan oleh murid-murid yang bakal mengambil mata pelajaran Kesusasteraan Melayu Komunikatif. Okay, merupakan elemen pembelajaran yang baru yang terdapat dalam DSKP. Okey, di mana bila sebut kritikan sastra dia merupakan suatu usaha mempertimbang dan menilai karya sastra secara jujur dan sistematik. Okey, di mana uh, kritikan sastra ini menilai karya secara jujur dan diperkuatkan dengan alasan-alasan yang munasabah. Baik. Dan kritikan ini asas kritikan yang dilakukan tanpa menggunakan teori-teori sastra. Dan dalam DSKP ada tiga cara kritikan yang boleh dibuat iaitu dengan cara memberi pandangan yang kedua ialah memberikan kritikan sanjungan dan yang ketiga adalah kritikan saranan tetapi pada pagi ini perkongsian cikgu Syam adalah tentang kita nak buat membuat kritikan sastra iaitu kritikan sanjungan yang terdapat dalam Uh, gurindam beberapa petua hidup itu sanjungan terhadap apa? Kita tengok slide yang keseterusnya. Okey. Apa itu kritikan sanjungan? Okey, jadi murid-murid kena faham terlebih dahulu apa itu kritikan sanjungan ya okay. bukan setakat sanjungan murid-murid juga perlu faham apa itu kritikan pandangan apa itu kritikan saranan sebab setiap definisi setiap maksud itu adalah berbeza beza, beza. namun fokus kita pada pagi ini adalah tentang kritikan sanjungan okey jadi kritikan sanjungan ini maksudnya sanjung kita memu memuji okey kita memuji karya karya apa okey kalau dalam ini yang kita bincang adalah karya pu puisi okey karya puisi iaitu tentang gurindam tadi okey Ataupun karya prosa tak kisah sama ada dalam drama, dalam prosa tradisional, dalam cerpen kita boleh membuat kritikan, kita boleh memuji karya dan juga pengarangnya yang menyerlahkan pemikiran yang bernas. Itu maksud kritikan sanjungan, yang maksudnya kita memuji karya dan pengarangnya. Okay, kita teruskan lagi. Apakah kritikan sanjungan tentang nilai terhadap nilai? yang terdapat dalam gurindam seketika tadi. Okey, jadi kita keluarkan contohnya pada rangkap yang pertama. Rangkap yang pertama di sini kita lihat orang malas jatuh sengsara, orang rajin banyak saudara. Di sini kita keluarkan satu nilai. Nilai-nilai ini adalah merupakan perkara-perkara yang berbentuk positif, benda-benda yang baik yang boleh jadi teladan dalam hidup kita, dalam diri kita. Okey, khususnya diri murid-murid yang ada di talian sekarang ini. Okey, jadi nilai di sini orang malas jatuh sengsara, orang rajin banyak saudara. Jadi di sini menunjukkan satu nilai iaitu nilai kera kerajinan. Ah, nilai kerajinan, sanjungan terhadap nilai kerajinan. Perlu disertakan dengan perkataan sanjungan. Sanjungan terhadap nilai kerajinan. Buktinya di mana? Ianya terdapat pada rangkap yang pertama. Okay. Di mana huraian dia? Huraiannya di mana orang yang bersikap malas sudah pasti akan hidup menderita. Okay. Berbeza dengan orang yang rajin. Manakala orang yang rajin berusaha akan disenangi oleh orang lain. Maksudnya dalam huraian di sini kita boleh keluarkan satu sanjungan nilai iaitu pentingnya nilai kera kerajinan itu terdapat pada rangkap yang pertama. Jadi murid-murid boleh mencatat isi tersebut, sanjungan nilai kerajinan yang terdapat pada rangkap yang pertama. Okey, kita teruskan lagi yang kedua. Okey, yang kedua di mana dalam gurindam tersebut adanya sanjungan terhadap nilai rasional. Okey, sanjungan terhadap nilai rasional, buktinya ada pada rangkap yang keempat. Pada rangkap yang keempat Okey sanjungan uh, sanjungan nilai rasional bagaimana di mana segala maksiat ada di dunia ikhtiarkan diri menjauhi dia Okey maksudnya kita rasional maksudnya apabila kita uh, berhadapan dengan perkara-perkara yang tak baik yang tak elok kita perlu mengambil tindakan yang rasional Contohnya bagaimana ah uh, huraian huraian yang di sini ialah kehidupan di dunia penuh dengan maksiat Okey oleh itu orang yang berfikiran rasional akan berusaha untuk mengelakkan diri daripada melakukan perkara-perkara yang tidak elok. Daripada melakukan perkara-perkara yang sia-sia. Okay, yang tidak mendatangkan faedah. Aa, jadi dibuktikannya di sini pada rangkap yang keempat. Jadi pada rangkap yang keempat, sanjungan di sini yang dapat kita kutip, yang dapat kita kupas adalah sanjungan terhadap nilai rasional. Aa, rasional daripada kita melakukan benda-benda yang tidak elok. Aa, okay, di situ. Makanya kita akan keluarkan semua sanjungan apa lagi okey yang ketiga ialah kita melihat di sini sanjungan terhadap nilai ke, ah? keadilan jadi murid-murid kena cari dalam 10 rangkap gurinda beberapa petua hidup tadi murid-murid kena cari sanjungan okey sanjungan yang bagaimana cikgu Syam sebut jadi kita memuji memuji karya okey memuji pengarang jadi kita kena keluarkan mana lagi nilai keadilan di situ jadi bukti nilai sanjungan terhadap nilai keadilan di sini adanya pada rangkap yang kelima pada rangkap yang kelima diterangkan di sini bagaimana hukuman bagi orang yang berdosa dengan tiada memandang bangsa. Maksudnya di situ menunjukkan sanjungan nilai keadilan. Okay. Adil di situ. Bila kita buat salah, maksudnya tanpa mengira bangsa, tetap akan menerima hukuman. hukuman. Okay. Jadi huraian yang di sini, sekiranya kita hendak menghukum seseorang, Okay, hendak menjatuhkan hukuman kepada seseorang hukumlah secara adil sesuai ketidak dengan nilai sanjungan terhadap keadilan tadi sesuai sesuai, kan dah ada dah dibuktikan di sini okey hukumlah secara adil dan saksama tanpa mengira bangsa yang salah tetap salah maksudnya apabila kita nak menjatuhkan hukuman perlu dijatuhkan dengan secara adil hati. dan saksama itu terdapat pada rangkap yang kelima Okey kita tengok lagi pada rangkap yang keseterusnya ada pada rangkap yang keenam iaitu sanjungan terhadap nilai tanggungjawab. Ah nilai tanggungjawab berada pada rangkap yang keenam di mana pada rangkap yang keenam okey orang perempuan manusia juga kehormatan dirinya wajib dijaga. Okey huraiannya bagaimana? Ah di mana setiap golongan wanita atau Hawa Perlu bertanggungjawab menjaga dan memelihara kehormatan diri dan maruahnya. Maka di sini dia menyanjung nilai tadi adalah nilai tanggungjawab. Bagaimana seorang perempuan itu, seorang wanita itu, ataupun golongan wanita itu perlu menjaga maruah. Bertanggungjawab menjaga maruah. Jadi selarilah dengan fungsi Gurindam tadi di mana dia memberikan pengajaran kepada kita memberikan pengajaran memberikan mesej yang tertentu yang perlu kita fahami. Okey. Jadi di situ pada rangkap yang keenam. Jadi di sini kita dapat keluarkan ada sanjungan ada empat rangkap yang kita boleh keluarkan terhadap nilai-nilai uh, sanjungan yang terdapat dalam gurindam tersebut. Okey. Jadi di sini kita cuba cungkilkan uh, satu soalan kepada murid-murid yang ada di hadapan Cikgu Syams sekarang ini kita cuba menguji Okay. Uh, kita cuba menguji bagaimanakah kita nak mengeluarkan sanjungan nilai terhadap gurindam yang kita kaji seketika tadi. Okey, jadi kalau kita melihat di sini contohnya macam uh, Intan macam seolah-olah dah bersedia untuk menjawab soalan. Okey, begitu juga dengan Nurul Ashikin, okey dengan Nurul uh, Izwani kan. Ah uh, dah bersedia Cikgu Syam, saya cuba nak jawab, saya cuba nak jawab. Okey, kita cuba. Okey, ini contoh soalan. Uh, soalan contoh. Okey, soalan contoh yang yang mana soalan ini Okey, akan memberikan markahnya adalah sebanyak empat markah. Empat markah di sini. Okey, baik. Empat markah sahaja. Okey. Contohnya di sini ialah di mana rangkap yang terakhir. Rangkap yang terakhir kan, rangkap yang ke-10 di mana kunci hati ialah iman, okey, kepada kelakuan jadi pedoman. Jadi di sini pelajar kena faham terlebih dahulu maksudnya. Barulah kita boleh keluarkan satu kritikan sanjungan terhadap nilai apakah yang ada dalam petikan gurindam rangkap 10 yang diberi tadi. Okey, jadi kita buka ruang Irfan, Boleh. kita buka peluang, kita buka percambahan minda murid-murid yang ada di talian sekarang ini, apakah jawapannya tentang satu kritikan sanjungan? Ingat ya, kritikan sanjungan nilai murni. murni. Okay. nilai murni. Maksudnya nilai yang baik. Baik. Okey, yang terdapat dalam gurindam tersebut. Okey, kita cuba mendengar jawapan murid-murid kita. Baik, sebelum mereka jawab, cikgu, apa kata cikgu lagukan uh, Gurinda Berangkap ini? Saya nak dengar oh, lagi I sekali. Nak dengar sekali lah, cikgu. lagi sekali? Okey, permintaan. Okey, cikgu cuba ya. Silakan, okay. cikgu. Kunci hati ialah iman kepada kelakuan jadi pedoman. Alahai sedau oh, yeah. nya. Oh. Okey bila dah dengar apa yang cikgu gurindamkan tadi, okay. nampaknya mereka pun dah bersedia okay. untuk jawab. Jadi, siapa yang tersenyum lebar tadi itu nak jawab tu? Izwani, Ke Intan ke, Ashkid ataupun Sofia? Silakan. Okay. Silakan. Ah, Izwani. Izwani betul lah tu. Okay. Dia Izwani. yang tersenyum lebar tadi. Baik, okay. silakan. Bagaimana untuk jawab soalan ini? Sancungan terhadap nilai ketaatan kepada perintah Tuhan. Hati yang beriman akan menjadi panduan kepada setiap perlakuan seseorang manusia. Okey, hmm. tahniah Ezwani kerana berani mencuba, oh, okay. berani menjawab soalan Irfan. Apa ini, komen Fran. Cikgu? Okey, komen Cikgu Syam ialah di mana bila kita nak menjawab soalan tentang jawapan tentang nilai, Okay, kita tak boleh ada ayat lain di belakangnya. Uh -huh. Sebab nilai ini dia kena ada satu patah sahaja. Jadi jawapan Ezwani, cikgu cuba terangkan semula. Okay, yang mana Ezwani kalau nak jawab soalan kritikan terhadap nilai, maka Ezwani kena nyatakan sanjungan terhadap nilai ketaatan sahaja. Uh -huh. Tak boleh disertakan dengan ayat di belakang kepada Tuhan. Tak boleh. Okay, jawapan itu tidak diterima. Okay, jadi jawapannya kalau kita melihat di sini contoh yang cikgu Shyam buat, okey ini contohnya ialah sanjungan terhadap nilai ketaatan ah sahaja sama juga yang tadi nilai kritikan sanjungan terhadap nilai tanggungjawab kritikan sanjungan terhadap nilai rasional okey kritikan terhadap sanjungan ah nilai kerajinan, ah, okay maksudnya cara nak jawab sanjungan terhadap nilai ketaatan nilai hanya ada perkataan nilai dan isinya sahaja. Okay. kemudian kita nyatakan huraian, apa dia huraian? Di mana hati yang beriman akan menjadi panduan kepada setiap perlakuan seseorang manusia. Maksudnya di sini dijelaskan bagaimana hati yang beriman, beriman ini sinonim dengan kata ketaatan. Ketaatan kepada siapa? Ketaatan kepada Tuhan Yang Satu. Tuhan yang satu. Betul Irfan. okay supaya apa? Menjadi panduan kepada setiap perlakuan seseorang manusia. Itu penting. Okay, itu penting. Maksudnya kita kena berikan isinya kemudian kita kena nyatakan huraiannya. Hmm. Ha, ini merupakan elemen yang baharu dalam KMK Baik. Okay, tentang kritikan dan sebagainya. Baik, Cikgu. Dan ya. mungkin Cikgu boleh tunjukkan di situ di mana ke empat markah itu, Cikgu? Okey. Untuk empat markah ha -ha. di mana calon akan dapat di sini nilai ketaatan eh, dua satu. markah. Dua markah dari situ. Oh, ada Di sini satu dua markah. Oh, dah, dah, saja dah. Dua markah. Okay. Pendek saja jawapannya. Ha -ha. Tapi penting kena ada perkataan sajungan. Sajungan, saranan ataupun... Yes. Uh, pandangan, pandangan tadi, okay. kalau kritikan saranan, mana calon-calon perlu nyatakan kita sepatutnya. Mm -hmm. uh, saranan uh, sepatutnya, kena ada perkataan sepatutnya. Tapi kalau untuk uh, sanjungan tadi, hanya sanjungan terhadap nilai ketaatan dua markah. Dua markah. Kemudian okay. pelajar perlu nyatakan huraiannya. Mm -hmm. uh, kemudian nak cantik lagi, tulis pula rangkap puisi yang diberi. Baik. Untuk dapat dua campur dua, dapat empat markah. Empat markah ya, betul. di situ. Sesedap rasa cukup padat untuk mendapatkan empat markah dalam peperiksaan SPM yang akan datang. Baiklah, Cikgu, terima kasih atas segala perkongsian untuk hari ini dan mungkin Cikgu boleh berikan sedikit rumusan mengenai sepanjang satu jam pembelajaran kita hari ini. Silakan. Okey, Cikgu Syam mengharapkan supaya murid-murid, Cikgu Syam ataupun semua pelajar yang, semua murid-murid mengambil uh, mata pelajaran kesusah Sustasara Melayu mm -hmm. Komunikatif Dapat memahami uh, maksudnya yang kita bincangkan tadi, dapat memahami ciri-ciri gurindamnya, okay, dapat memahami persoalan yang kita ketengahkan, kemudian dapat juga memahami apakah itu kritikan-kritikan yang terdapat dalam. Uh, mata pelajaran kesusasteraan Melayu komunikatif. Mm -hmm. Okey, uh, itu okay. dia Irfan. Baik, Cikgu. Terima kasih atas segala perkongsian ilmu yang telah diberikan khususnya mengenai puisi tradisional Gurindam yang telah memberikan manfaat kepada semua, termasuk saya sendiri sebagai orang yang baru memahami apakah itu Gurindam dan bagaimana untuk kita meng, uh, belajar mengenai uh, Gurindam tersebut. Jadi uh, kalau ada rezeki kita berjumpa lagi, Cikgu. Insya Allah. Insya Allah. Dengan itu jumpa lagi. Assalamualaikum. Mm -hmm. Sosyal SPM 2022.